kita tutup penutup dia. Okey, terbalik. Dan kita cocok ke power bank. Terbalik juga. Dan kita akan cocok USB kita kepada terbalik juga. Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita akan buka USB. Saya rasa ada satu lagi rod dalam ni. Ya, itu dia. So kita dah dapat 2 rod ya. Okay, setelah itu kita akan masukkan air. Sebenarnya saya dah masukkan air lah sebenarnya sebelum tu. Okay. Okay, terbalik. Okay, maafkan saya. Dan kita ambil power bank untuk kita cocok plug the power into our air humidifier. Okay, so kabel dia actually panjang ya, kalau korang boleh tengok. Okay, so senang lah untuk korang nak access kepada mana-mana sebab dia panjang. Okay, terbalik lagi. Okay, so kita akan cocok micro USB. Janganlah terbalik lagi. Okay, ya, masih terbalik. Ya, itu dia, asap dia sudah keluar. So, korang boleh tengok ya, asap dia keluar daripada situ. Alright. Kita cuba tutup dengan tangan. Okey, jelas. Dan selepas itu, klik lama-lama untuk lampu dia. Sebenarnya agak cantik ya lampu dia tu. Nampak macam elegan, kemas. Alright, so kita akan cuba tekan lagi. Saya sebenarnya baru mencuba apa dia boleh buat. So nanti di belakang-belakang video saya akan terangkan dengan lebih lanjut ya. So itulah dia air humidifier from Baseus. Barang ni saya beli dekat Shopee.
hari itu berharga 30 lebih tak silap saya. 30 lebih. Korang boleh cek di Shopee. Dan ya, ia juga disertakan dengan kipas kecil, dan saya cuba agak sejuk juga ya kipasnya. Boleh tahan. Selain itu, kita juga akan dapat lampu bersama di dalam kotak. Okay, kita akan try tutup lampu. Sangat cantik lampu RGB. Alright, kita boleh tengok, cantik. Ini kalau letak dekat malam-malam bersama dengan lampu-lampu RGB korang yang lain, memang cun bosku. Okay, saya akan ajar macam mana kita nak menggunakan. Tekan sekali untuk start spray the mist. Okay, tekan sekali lagi untuk mist tu keluar dan tak keluar. Okay, macam on, lepas tu dia off, on, off. Dan kita tekan sekali lagi untuk off. Saya akan ajar cara nak kontrol lampu dia. Tekan lama-lama sekali untuk on. So bila kita tekan lama-lama tu, lampu dia akan bertukar-tukar lah colour dia. Memang nice bosku. Memang ngam dengan mouse kita. Okay, jadi warna merah, jadi warna hijau, warna turquoise. So kalau kita tekan lama-lama sekali lagi, dia akan stick warna tu kepada warna terakhir. Kalau korang suka dan rasa video ni memberi manfaat, korang boleh like, share dan subscribe channel saya. Support channel saya. Assalamualaikum.